A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada kamalillahi wa kama yaliqu bikamalih. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. نويت التعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Baik, kita berada hari ini, kita akan melihat pada ayat ke-24, betul? Okey. Jadi sebelum kita lihat kepada ayat ke-24, kita ulang kaji pada ayat-ayat sebelumnya seperti mana biasa. Dan kita telah bincangkan pada minggu-minggu yang lepas tentang betapa Allah membandingkan orang yang mendapat hidayah dengan orang yang tidak mendapat hidayah. Itu pertama, pada ayat yang ke-22, Allah mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Allah membandingkan bagi orang yang berjalan dalam keadaan sama ada menundukkan kepalanya ataupun mukanya terlungkup ke bumi, itu sama tak dengan orang yang berjalan betul. Iaitu memberikan, kata para ulama, memberikan perbezaan antara orang yang berjalan atas kegelapan ataupun berjalan dalam keadaan yang silap ataupun tidak mendapat pedoman dengan orang yang berjalan dengan mendapat hidayah. Kemudian Allah berikan peringatan pula, ya, bahawasanya dalam ayat seterusnya, ayat ke-23, Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yang menciptakan kamu daripada tiada kepada ada dan mengadakan bagi kamu pendengaran dan penglihatan serta hati untuk kamu bersyukur, tapi amatlah sedikit kamu bersyukur. Jadi Allah berikan peringatan. Peringatan ini untuk dua golongan sebenarnya. Pertama ialah golongan pertama yang mana mereka itu merasakan bangga dengan harta benda dan anak pinak mereka. Tapi mereka ini tidak mendapat hidayah ataupun mereka ini tidak menjadi orang yang ingat kepada Allah SWT. Merasakan semua itu daripada hasil usaha mereka sendiri. Merasakan kemuliaan hidup ni dengan sebab aku ada banyak anak, dengan sebab aku banyak harta. Dan dia lupa bahawasanya kemuliaan itu ada kepada apa yang Allah berikan kepada kita. Maksudnya apa? Kalau kita ingat Allah SWT, kalau kita ada banyak harta, banyak anak dan sebagainya, tapi tak ingat Allah SWT, itu jadi perkara yang sia-sia. Kemudian dalam ayat yang ke-23 pula, Allah berikan peringatan kepada orang beriman pula. Dengan peringatan Allah kepada Nabi SAW tentang bahawasanya yang dah ada iman ni pun, yang dah ada iman ini pun ingat yang kamu ni Allah kasihkan nikmat yang pelbagai-bagai. Kenapa peringatan untuk kita juga? Supaya kita tak jadi sebagaimana orang pertama tadi. Yang mana mereka ni dah berikan harta, dia berikan anak pinak, penglihatan dan sebagainya, tapi mereka lupa akan Allah SWT. Kemudian hari ini kita akan melihat pada ayat ke-24. Dan ayat ke-24 ni walaupun ayatnya singkat, tapi dia mempunyai pengertian sangat luas untuk kita hari ini. Ayat ke-24 bunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Katakanlah lagi, siapa? Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah, siapa dia? Allah yang mengembangkan kamu di bumi dan kepadanya lah kamu akan dihimpunkan. Di sini katakan Allah yang mengembangkan kamu. Kamu ni siapa? Manusia.
Manusia macam mana dikembangkan. Kembang ni kat sini apa? Dahulu asalnya sedikit jadi ramai. Dahulu manusia ni bermula dengan Sayyidina Adam dan Sayyidatina Hawa. Nabi Adam, Nabi Hawa dengan Siti Hawa. Kemudian berkembang. Jadi pelbagai keadaan dari pelbagai kelompok, dalam pelbagai kaum, bangsa, agama dan sebagainya. Jadi berkembang. Jadi menyebutkan tentang realiti tentang perkembangan manusia amnya. Berkembang. Dan ini am. Jadi manusia ni dalam hakikatnya sentiasa berkembang. Dan ini perkembangan ini kita lihat pada diri kita. Dulu kita seorang, ingat, dulu kita seorang, dulu kita ni anak dara, dulu kita seorang single. Kan, kemudian berkembang macam mana? Ada pasangan. Oh, ingatkan kembang pasal saya jadi kembang Ustaz. Itu lain. Tu masuk bab sensitif. Kamu kan kembang tu kembang lain. Kan tak salah disebut-sebut kan. Kembang ni maknanya apa? Kembang dari segi bilangan. Dulu kita seorang kan ada pasangan. Kembang lagi tak? Kembang lagi kita ada anak. Kemudian kembang lagi tak? Ada cucu. Berkembang dari segi bilangan. Kemudian berkembang tu bilangan tu dari segi tempat pula. Daripada asalnya Nabi Adam dan Sayyidatina Hawa, mereka ni dipisahkan. Betul tak? Mereka ni dipisahkan. Riwayat mengatakan dipisahkan, Nabi Adam diletakkan sebab dikeluarkan daripada syurga, Nabi Adam diturunkan di bumi Jeddah dan Sayyidina Hawa diturunkan di bumi India dan sebagainya, disatukan di tanah Arafah. Tapi lepas itu kembang keturunan mereka dari serata dunia, seluruh pelosok dunia kan berkembang gitu. Kita lihat realiti itu pada kita juga hari ini. Kita bahawasanya dulu kita seorang, kemudian ada pasangan, ada anak, ada cucu. Kemudian lihat pula anak kita tinggal mana. Anak kita dah kahwin, dia pindah. Kan? Pindah ke satu ke utara, ada yang ke barat. Walaupun Singapura juga. Tapi berkembang. Kemudian mereka yang lebih panjang, lebih lanjut pula, anak kita kemudian dia ada cucu. Cucu dia pula pun nanti berumah tangga, berkembang. Itu berkembang. Kan? Jadi kita boleh jadikan pertimbangan itu dikiaskan pula pada perkembangan yang lain. Harta dulu kita pendapatan kita seorang, kemudian berkembang. Kenapa sekarang pendapatan suami kita, pendapatan pasangan kita. Sekarang pula kita pula tak ada pendapatan. Sebab apa? Kita dah tak bekerja. Berkembang juga. Kenapa? Sebab anak-anak kita pula berikan pendapatannya kepada kita. Berkembang juga harta kita. Itu belum cakap lagi mereka yang ada masuk investment sana, melabur sana, melabur sini dan sebagainya. Itu berkembang. Apa lagi berkembang, kita kiaskan juga pada ilmu. Ini penting. Ilmu, tak payah tengok ilmu lain, tengok ilmu Quran. Ini penting. Sebab saya akan beritahu kenapa penting untuk kita ingat. Kenapa formula ni Allah berikan pada kita. Kan? Jadi kita dulu ingat. Ini sebab manusia ni kadang-kadang lupa. Kan? Ingat awal kita Quran tu macam mana. Nak tanya dalam grup ni siapa yang awalnya memang bagus bacalah. Memang lahir-lahir je tu kasih Quran boleh baca. Ada tak dalam grup ni tengok cium tangan? Kan wah kasih Quran daripada beranak kecil kasih. Tak. Semua kita ingat dulu kita berangkat, dulu kau kena guru-guru lama, kena rotan, kena sesar, semua kena. Kemudian tambah kembang ilmu tu daripada tak tahu kepada tahu. Kemudian dah tahu, kemudian jadi pandai, lepas itu boleh mengajar. Ingat dah kembang macam mana, kemudian ingat asalnya. Jadi formula hari ini yang Al-Quran nak ajar pada kita dalam ayat ke-25 ini ialah betapa bila Allah kata, ayat ke-24 Allah mengatakan, dia yang mengembangkan kamu di muka bumi ini dan kepadanya lah kamu akan dihimpunkan. Ingat, ini semua yang kembang ni semua, dia akan ada titik noktahnya. Noktanya apa? Nanti semua akan dihimpunkan di hadapan Allah SWT. Allah kata Al-Quran Al-Karim dalam ayat yang lain dalam surah At-Takatsur, "Tsumma latus'aluna yauma idzin 'anin na'im." Sebab surah At-Takatsur dimulakan dengan Alhaakumut Takatsur. Kan? Kamu ni suka berlumba-lumba, suka bermegah-megah dengan harta benda, dengan anak-anak kamu. Akhir ayat tersebut, akhir surah tersebut dikatakan apa? "Tsumma latus'aluna yauma idzin 'anin na'im." Kita boleh ada macam-macam perkembangan. Ingat, semua itu harta benda kita yang berkembang. Anak kita yang berkembang. Cucu kita yang berkembang. Ilmu kita yang berkembang tu, noktahnya nanti tetap semua tu akan balik kepada Allah SWT. Untuk apa? Diperhitungkan. Kau ada harta banyak-banyak tu,
Buat apa dengan harta tu? Di hadapan Allah akan dipertanggungjawabkan. Kalau ada anak banyak-banyak ni, kau banggakan taruh kat IG kau lah, kau taruh dekat rumah kau lah, apa gambar tampar semua ni. Sekarang nak tanya hasilnya apa? Sebab Allah tak nak tengok gambar-gambar tu. Gambar tak jadi bukti. Gambar kat dunia bukti untuk manusia sebab manusia perlu pada gambar. Tapi Allah katanya yang gambar-gambar banyak-banyak ni, yang kau update ni semua ni, sekarang hasilnya apa? Esensnya apa? Nilainya apa? Nilai tambahnya apa? Ilmu kau tu. Kau macam-macam sertifikat macam-macam kau ada kan. Ilmu kau, murid kau ramai. Mahirlah kau macam-macam kemahiran kau ada. Sekarang hasilnya apa? Hasilnya yang kau boleh bawa ke akhirat. Jadi hari ini kita lihat ada kaedah yang Al-Quran nak ajar pada kita, iaitu pertama sekali kita ni diajak untuk kita pertama sekali ingat. Jadi nak jadikan orang yang jadi orang bersyukur, kan? Jadi orang yang bersyukur sebab pada ayat yang ke-22 disebutkan kan Allah tutup dengan qalilan ma tashkurun. Ingat ayat 23, kita lihat ayat sebelum yang kita bincangkan hari ini. Kan Allah mengatakan Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Sangat sedikit kamu bersyukur. Jadi Allah kata orang yang bersyukur ni sikit sangat. Diberikan macam-macam tapi yang ingat akan pemberian tu sikit sangat. Bahkan Sayyidina Umar bin Khattab satu ketika tengah tawaf. Tengah jalan tawaf nampak seorang hamba Allah ni tengah berdoa depan Kaabah. Apa doanya? Allahumma ja'alni minal qalil. Allahumma ja'alni minal qalil. Saya normal dengar. Saya kan pantang dengar benda yang macam aku tak pernah dengar ni. Apa kau daripada mana kau baca ni? Kenapa? Doa apa ni? Doanya apa? Ya Allah jadikanlah aku daripada yang sedikit. Daripada yang sedikit. Jadi saya normal tanya pada lelaki. Kau doa apa ni? Maka lelaki ini mengatakan aku berdoa ini sebab dalam Quran disebutkan orang yang bersyukur tu sangat sedikit. Maka ya Allah jadikanlah aku daripada kalangan orang yang sedikit. Iaitu apa? Orang yang tertulis sebagai orang yang bersyukur. Jadi nak jadi orang bersyukur. Jadi hari ini kita nak tahu macam mana jadi orang bersyukur. Formulanya dah diterangkan. Pertama apa? Allah kata kamu berkembang. Ingat hari pertama yang kita ini sendiri. Hari yang mula-mula kita tak ada apa-apa tu, yang Allah berikan sesuatu. This is a very important thing. Ini benda paling penting sekali dalam hidup kita. Selalu ingat yang kita punya hari pertama kita. Hari pertama yang kita tak ada harta. Hari pertama yang kita tak ada ilmu. Hari pertama yang kita tak ada anak. Yang hari pertama tu. Sebab Allah kata dalam Al-Quran, Allah ingatkan lagi. Allah katakan, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Wallahu akhrajakum. Dan Allah yang mengeluarkan kamu. Min butuni ummahatikum. Daripada perut ibu-ibu kamu. La ta'lamuna syai'an. Kamu tak tahu apa-apa, kamu tak ada apa-apa, kamu tak miliki apa-apa. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah. Kemudian Allah berikan kamu apa? Sam'a, pendengaran, penglihatan, wal afidah, perasaan, cita rasa dan sebagainya. La'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Ingat hari yang kita lemah, ingat hari yang kita tak ada apa-apa tu, hari pertama tu. Ingat hari pertama kita mengaji. Hari pertama kita tak kenal huruf, dikenalkan huruf. Dan setiap orang tu ada permulaan yang beza-beza sangat. Jadi Allah tak suruh kita tengok orang lain kenapa ni lambat. Tak, ingat engkau punya dulu. Kita dulu mula tu teruk. Mulanya tak tahu, Allah kasih tahu yang kita ni itu. Itu sebab kita ni yang ngaji Quran ni, terutama peringatan untuk kita. Kenapa Nabi kata khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamu. Kamu yang sebaik-baik kamu yang belajar kemudian mengajar. Sebab kadang-kadang kita ni yang dah mengajar, dia tak belajar, nanti dia ingat dia bagus. Oh, dah mengajar. Ngajar. Lepas bila dia belajar baru tahu teruknya kita. Sebab kita kalau jadi orang yang pakar, kalau kita ada ilmu, Quran umpamanya, kalau dah bertambah ilmu kita, ingat hari pertama tak ada ilmu. Sebab hari itulah hari pertama kita betul-betul rendah. Tak tahu apa-apa. Dan mengharap sangat orang tak nampaklah kekurangan kita ni. Sebab kita tak tahu banyak benda. Itu Allah berikan pada kita. Jadi jangan pernah sombong. Itu formula pertama. Jadi ingat. Yang formula nak jadi orang bersyukur. Pertama, ingat hari pertama kita tak ada apa-apa. Ingat hari pertama yang kita tak memiliki apa-apa. Habis hari pertama saya dapat, macam orang yang dapat harta macam mana?
Hari pertama dapat harta macam mana? Hari pertama kita kat dunia ni lah. Tak ada apa-apa. Pakaian pun tak boleh pakai. Kena orang pakaikan. Tu hari pertama kita. Hari pertama kita dapat ilmu tu hari pertama yang mana kita belajar. Okey, itu hari pertama jahil kita. Hari pertama kita dalam unsur dunia ini dari segi apa? Tak ada apa-apa dan waktu kita lahir. Allah katakan kita ni keluar dalam keadaan tak tahu apa-apa. Nak pakai baju pun tak tahu, nak bersihkan najis pun tak tahu. Ingat hari dari sejak hari itu sampai hari ini betapa Allah kembangkan nikmatnya kepada diri kita. Sedangkan kita tak layak. Tak tahu makan, diajar makan. Tak tahu pakai baju, diberikan pakai baju. Tak memiliki apa-apa, dikurniakan ibu bapa. Diberikan perkembangan nikmat yang dikembangkan kepada diri kita. Adakah kita sudah bersyukur? Jadi ingat, hari tak ada apa-apa. Jadi formula pertama ialah ingat asal usul kita. Ingat hari lemah kita. Itu nak bersyukur. Ingat hari lemahnya kita. Kemudian kedua pula, barulah kita ingat nikmat. Kan kita tahu formula dia. Kan kita ingat, saya ingat nikmat Allah Ustaz, saya dah bersyukur dah. Tak. Bersyukur macam gitu, mungkin boleh datangkan kesyukuran tapi tak maksima. Tak optima. Tak penuh. Yang nak jadi penuh, ingat waktu gelas tengah kosong, kemudian Allah isikan dengan nikmat. Kan? Kalau kita minum air, kita tengok, kalau kita minum air, kita cakap, wah sedap air ni. Kita biasa je tu. Kan? Wah sedap lah, manis lah. Kita cuba ingat hari yang kita dahaga tu. Air tu jadi lazat, bukan pasal manis kadang-kadang, bukan pasal sejuk. Pasal asalnya kita dahaga. Pasalnya kita haus, minum, Alhamdulillah. Sama juga jadi bersyukur tu sebab kita ingat dulu aku tak ada apa-apa. Allah berikan aku. Ya Allah. Apatah lagi kalau kita ingat bahawasanya kita ni tak layak dapat nikmat ni semua. Jadi 3 hari ni. Kita ingat hari pertama kita dalam keadaan kita tak tahu apa-apa. Kemudian ingat akan nikmat Allah yang datang tak hentinya pada kita. Tak berhenti tau nikmat Allah pada diri kita. Fikir-fikir balik. You fikir balik, kita hidup ni mungkin dah 40, saya 40, ibu-ibu dah 50, 60 dan sebagainya. Ingat hari pertama tu, yang kita tak ada apa-apa. Kita fikir balik. Terfikir tak kita, waktu kita flashback. Ni orang kalau saya ni pakar sejarah, saya mengajar bab sejarah. Kita flashback. Waktu kita kecil, waktu kita bangku sekolah lagi, ataupun waktu kita anak dara lah, anak dara senang, lagi dekat. Waktu kita anak dara dahulu. Terfikir ke hidup kita sampai peringkat ni sekarang? Waktu kita usia kita 16, 17 tahun dulu, terfikir hari ni mak aku akan jadi orang yang baca Quran pada 4.30 pagi, pukul 4 pagi. Terfikir tak? Terfikir tak aku sekarang Allah kurniakan aku, ada keturunan dulu aku tak terfikir. Kerana aku ada keluarga, ada anak, ada macam-macam. Terfikir tak tu? Itu. Kan kita terfikir tak? Ya Allah, tak terfikir gitu. Jadi kalau kita fikirkan gitu, jadi bertambah. Yang ketiga, ingat. Dalam hari-hari yang berlalu, ya Allah berikan nikmat setiap hari pada aku tu, aku dah bersyukur ke tak? Ke aku pernah rasa tak cukup? Pernah aku merungut banyak ke macam mana? Jadi 3. Pertama, ingat hari yang kita asalnya kita daripada tak ada kepada ada. Kedua, tentang nikmat Allah pada kita yang datang tak henti-hentinya. Dalam segala bentuknya. Allah punya baik pada kita ni, memang kita akan ada hari sedih. Kita akan ada hari ujian. Tapi fikir-fikir baliklah hidup kita ni, banyak ujiannya ke banyak nikmatnya? Fikir balik tu je. Kan? Bila kita kena uji, itu memang ada ujiannya. Tapi datangnya nikmatnya datang. Cara amnya datang bertimpa-timpa nikmat atas diri kita. Kata pepatah Melayu, dapat terpijak. Pepatah Melayu kan, dapat terpijak. Kan, dapat. Tak minta pun dapat. Minta dapat, tak minta pun dapat. Allah kasih kita macam-macam. Minta dapat hidup yang senang, dapat senang. Tak minta udara, dapat udara. Tak minta hidayah, diberikan hidayah. Ini Allah bagi. Jadi yang ketiga, ya Allah, fikir balik, layak tak kita? Hakikatnya tak layak pun. Kan, kita ni manusia yang lemah, tak layak. Tapi Allah beri, tak tunggu layak, tak layak. Allah beri sebab Allah ni sifatnya Ar-Rahman, Allah pengasih. Itu sebab kita ni sampai bila-bila pun selalulah ingat Allah SWT. Sebab dia memberikan segala-galanya kepada kita. Itu peringatan Allah kepada kita semua. Kan ingat, asalnya kau tak ada, sekarang kau ada. Dulu kau tak ada macam-macam, sekarang kau ada segala-galanya. Kau dah bersyukur ke tidak? Kau ingat tak kau layak ke tak? Kau ingat tak dosa-dosa yang kau pernah buat? Aku pernah tahan tak rezeki aku pada kau bila kau buat dosa. Kadang-kadang kita lupa Allah. Kadang-kadang makin lupa Allah, makin dapat banyak nikmat.
Kan ada masa dalam waktu-waktu kita jahil dahulu tak sembahyang pun. Kita tak sembahyang. Allah tak pernah pun tahan rezeki kita untuk makan satu hari itu. Kan? Nah, jadi ingat tu. Jadi ini Allah berikan peringatan. Tapi ayat seterusnya, sebab Allah kata apa? Ayat masih ayat yang sama Allah mengatakan sebab apa? Kalau kita ingat ni tiga formula, inilah keselamatan kita dunia dan akhirat. Sebab akhirat ni akan diperhitungkan semua tu. Dan orang yang dipermudahkan perhitungannya ialah orang yang selalu bersyukur. Sebab kalau dia ingat, dia ada, kalau dia lihat kat dunia ni, dia ingat, dia fikir baik tiga formula tu kan. Daripada aku tak ada, sekarang aku ada, tak ada nikmat, dapat nikmat. Kemudian nikmat ini betapa banyaknya nikmat Allah daripada aku. Kemudian yang ketiganya, tak layaknya aku. Dapat anak ramai, dapat harta banyak, dapat ilmu bertambah. Pertama sekali, dia tak pernah lupa Allah SWT. Ini semua Allah bagi pada aku. Kedua pula, dia akan manfaatkan. Dia akan gunakan harta ni, aku akan belanjakan. Apa yang aku ada ni aku berikan kepada jalan-jalan kebaikan. Aku tak akan sia-siakan ini sebab ini Allah beri pada aku dan kadang aku tak layak. Dan kadang aku tak layak terima, maka tak layaklah ia dibelanjakan pada jalan yang tak sepatutnya. Anak-anak cucu kita, kita nampak dia ini kita, aku akan tarbiyah dia, aku akan didik dia, aku akan besarkan dia, aku akan santuni dia dengan satu kaedah, dengan satu cara yang mana ia menjadi kebanggaan Allah dan Rasulnya di hari kiamat. Aku tak akan datang ini sekadar untuk dibangga-banggakan. Yang kita nak bukan untuk membanggakan anak cucu kita, tapi menjadikan mereka kebanggaan di hari kiamat nanti. Apalah guna kita bangga-bangga cerita-cerita banyak-banyak ini, tapi akhirat nanti jadi sebab untuk kita merana. Allah kata dalam Al-Quran, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Berpisahlah kamu, tak guna pun. Kan? Jadi kita nak jadi satu kebanggaan di akhirat nanti. Itu yang matlamatnya. Jadi kalau kita ada sifat macam itu, kita ingat ini sebagai Allah SWT, nanti bila sampai pada hari kiamat, hari menghadap Allah SWT nanti, inilah orang yang mana dia terselamat. Ya, terselamat. Ya, jadi kita lihat bahawasanya hakikat kita, terutama dalam berkaitan dengan orang yang kita sayang, anak-anak kita, dia ada empat kemungkinan di hari kiamat. Saya pernah ceritakan dahulu, tapi kita ulang kaji. Kemungkinan pertama adalah kemungkinan yang terbaik bagi semua. Apa dia? Kita kat dunia sama-sama dengan mereka, kat akhirat sama-sama. Itu kita nak. Setiap kali kita lihat anak-anak kita, kita doa, ya Allah, jadikanlah aku bersama mereka nanti di hari kiamat. Itu doa paling senang. Kan? Tak adalah yang lebih besar nikmat kita. Kita main dengan cucu kita sekarang, ya Allah, ini cucu aku, ini aku yang jaga dia ni, sama-sama lah nanti dapat sama-sama kat syurga nanti. Itu satu. Kemungkinan pertama. Kemungkinan kedua iaitu kemungkinan kedua, ketiga, keempat adalah kemungkinan yang sama sekali tidak terbanding dengan kemungkinan pertama. Yang pertama tu yang paling indah. Yang kedua ialah mana? Kita masuk syurga, tapi dia tak ada kat syurga. Tak mau cakap kat mana lah. Sebab dalam Quran disebutkan wa fariqun fil jannah, fariqun fil jannah, fariqun fis sa'ir. Kan kalau tak syurga, tempatnya neraka. Jadi kita masuk syurga, riwayat mengatakan kita ni kalau masuk syurga akan tercari-cari orang yang kita sayang tu. Kita pergi pukul 4 pagi bangun tadarus ni kan, pukul 4, 4:30 ni masuk mencari. Korang nanti masuk cari, mana ustaz aku ni beria-ia mengajar kat dunia ni, mana dia ustaz ni. Dia macam biasa selalu masuk lambat. Kan kalau kelas ngaji masuk start lambat, dia pun kalau kat sini pun lambat juga cari. Jadi kita akan cari. Jadi antara benda yang paling menyedihkan kita cari, tak ada. Cari tak ada mana anak kita ni, anak kita yang sulung mana anak kita yang bongsu, cari tak ada. Itu kesedihan yang pertama. Ya, realiti kedua ialah berpisah. Kita masuk syurga, dia masuk dalam tempat yang na'udzubillah min zalik. Yang ketiga realitinya ialah dia masuk syurga, tapi kita tak ada kat situ. Itu sebab mungkin kelalaian kita dan sebagainya. Yang keempat, na'udzubillah, sama tempat tapi sama tempat yang bukan syurga, iaitu neraka. Jadi sebenarnya tempat yang terbaik di akhirat itu ialah tempat yang mana didiami oleh kita dan siapa yang kita cintai di dunia. Itu penting. Jadi ayat ini jadi motivasi sebenarnya. Jadi peringatan, jadi ayat dalam Quran ni, dia ada peringatan dan dia motivasi. Dia ada khauf, ketakutan, dia ada roja. Roja maknanya bahasa Arab apa? Harapan. Jadi takut, ya Allah, macam manalah dengan harta yang aku ada banyak ni, macam manalah dengan ilmu yang ada aku banyak ni, macam mana dengan anak-anak cucu aku yang banyak-banyak ni, macam mana? Harapan. Usahakan di dunia sebaik-baiknya, niatkan yang baik-baik, merendah diri dengan segala yang kita ada, ingat Allah yang berikan pada kita, di saat kita tak ada, nanti hari akhirat nanti kau akan terselamat. Ini je, hari ni satu ayat ni kan, ayat ni luar biasa. Ayat yang pendek kan, qul huwallazi zara'akum fil ardi
wa ilaihi tusyurun. Jadi sekarang kita nampak segala apa-apa tu ingat akhirat. Kan kita ingat kita dulu, ingat apa yang Allah beri, kemudian kita ingat betapa tak layaknya kita, ini semua membawa kepada manfaat yang besar. Ini proses pemikiran yang sangat luar biasa. Ingat dahulu kita tak ada, kan apa yang kita tak ada, kemudian Allah adakan macam-macam untuk kita, dan ingat betapa tak layaknya kita. Memang tak layak pun, kemudian kita jadikan ini semua sebagai cara untuk bermuhasabah. Hari-hari ingat macam gini. Asalnya aku tak ada, Allah berikan banyak, tak layak pun, maka dah rasa tak layak, maka layakkanlah diri kita untuk mendapat redha-Nya Allah di hari kiamat dengan banyak memanfaatkan pemberiannya pada kita. Kan? Hari ini sampai bab ini saja, ayat ke-24. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.